So last week, on Tuesday, sambung ke? Sambung. Nah. Mana ya? Okay, on Tuesday hari tu kita dah buat untuk YY Aziz punya buckling ya. So therefore hari ni kita continue on the ZZ. Right. I already mentioned to you that kita ini apa section apa tu? ZZ tak buat lagi kan? Okay. Kenapa dah ada kat sini saya? Saya terbalik ke? A21. Okay, sorry. Okay. Hari Selasa itu kita buat sampai okay. Even though macam hari itu saya dah mention, even though one of your side YY tu dah fail, supposedly ZZ pun supposedly you should change to another section lah, sebab even one section in one part of the column is fail, so everything means that yang lain pun walaupun dia pass, it will be fail jugalah. But we want to see actually berapa pula yang fail dekat ZZ. Okay, supposedly when you do for the design, you have to do simultaneous lah, YY dengan ZZ. Okay, so now we go for the ZZ. Okay, ZZ Aziz. Okay, we know that for the ZZ Aziz, we have a top and the bottom. So first thing first, apa kita kena buat? Cari lambda bar. So lambda bar apa formula dia itu? Ingat tak? Lambda bar apa formula dia? You ada kelas ke lepas ni? Kelas apa? Ha? Lab? Kat mana? Online kena balik ke? Okay, so lambda bar berapa? Lambda bar, you kena buat serentak lah lambda bar ZZ top. So, LCR over dengan I ZZ times dengan 1 bagi dengan lambda 1. Okay, lambda bar untuk bottom sama juga dengan LCR I ZZ darab dengan 1 lambda 1. Okay. So ingat kita pakai apa? 254. Ingat kita pakai section apa itu? 254 kali dengan 254 kali dengan 89. Betul? Okay. So therefore lambda untuk top hari itu berapa? Kita buat. Tengok balik. You punya notes berapa? Ni kita buat critical line hari tu. Yang first tu. Tak ada. Yang buckling itu, ingat tak buckling itu kira berapa? Ha? 3 kan? Sebab kolom kita ni. Yang ni ZZ ni. 2 ya? 2. Kan? 2. Ni 3. Tapi ingat ya saya kata kita kena restrain. Fix ke macam mana, pin macam mana.
Okay, kalau fix saya kata kalau fix is going to be you punya saya kata ratio kan. Kalau ratio how to say, okay. Kalau katakanlah ini saya kata adalah fix, kalau saya kata end restraint dia adalah fix dekat sini, dekat top fix, bottom fix, so you kena cari ratio dia punya K. Saya ada mention tak? Ada mention tak? Okay, saya ulang ya. Saya tak ada mention, kalau saya tak mention saya ulang balik. Saya ni. Okay, contohnya dalam example yang saya bagi ni, saya cakap satu, kita adalah pin-pin. Betul? Yang kedua kat bin ni pun pin. So therefore bila you buat buckling mode, you akan dapat macam ni. Ini adalah macam ni. Untuk YY, untuk Z macam ni. Tetapi kalau contoh saya kata end restraint dia punya connection dekat top and the bottom adalah fix. Bila fix, untuk YY you akan dapat macam ni lah kan. Sebab dia susah nak rotate kalau fix ya. Saya guna pen lain. Kalau fix, kalau dia nak rotate susah lah. Okay, sebab dia fix. And then macam ni. Okay, so meaning that you punya effective length dekat sini ataupun critical length, it become 0.7. Okay, tapi more conservative they will go for the 0.5. Okay, so therefore you punya effective length is going to be 0.5 ataupun 0.7 times dengan dia punya L 3.5 meter lah untuk critical length. Okay? Jelas? Okay. Kita tengok pula yang dekat ZZ pula. Kalau katakanlah adalah fix, saya kata end connection adalah fix. Dekat top dengan bottom adalah fix. So meaning that you punya ni akan jadi macam ni. Susah nak buckling, susah nak rotate because they fix. And then it's going to be like this. Okay, sebab pin dalam example yang ni adalah saya kata pin adalah dekat pin connection. So this biasa je dia akan rotate juga sebab susah dia nak rotate. Kan sebab ada beam. So dia akan rotate. Tapi dekat beam dekat bawah sini dia akan jadi fix. Susah nak rotate. Tapi bila you jadi untuk top dia punya, untuk top sini, you punya K adalah fix dengan pin. So therefore you can cari K average. So therefore 0.7 plus dengan 1.0 you akan dapat bagi dengan 2 you akan dapat 0.85. So that is how you going to decide the value of the K. So sini akan jadi 0.85 lah. So untuk the top you kena untuk effective length ataupun critical 0.85 darab dengan 2 lah. Okay. Kalau untuk bottom pula sama juga K. Sini pin, sini fix. Jadi 1.0 plus dengan 0.7 bagi dengan 2. So you akan dapat 0.85. So the value of the K ni is very important. Sebabnya you kena tengok end restraint ni macam mana. Okay? Jelas ya? Okay, so kita balik kepada kita punya example yang awal-awal. Okay, so therefore semua adalah pin connection. So kena hati-hatilah ya. Semua adalah pin connection. So therefore dekat sini critical yang dekat top tadi berapa? 2000 bagi dengan IZZ. Ini ya 2000. IZZ berapa? Tengok balik di punya table properties. Okay, which is kita ambil 254, 89. So, tapi radius gradation untuk ZZ dia adalah 6.55 cm. So unit, jangan ignore, jangan abaikan value of the units tu. So therefore sekarang, you punya sini adalah 65, sebab saya dah tukar per milimeter, 65.5 darab dengan 1 lambda 1, kita kira hari tu berapa? $86.39. Okay, 86.39. So therefore sini, yang ni pula, ini berapa? So lambda bar, berapa untuk ZZ top, untuk bottom pula, ini 3000. Okay, ini 65.5 darab dengan 1.86.39. So sini berapa? Top. Yang ni pula untuk bottom berapa?
Berapa sini? Berapa? 0 point berapa? 0.35. Apa? 0.35? 35? Top, bottom? 0 point? Okay. So now lepas kita buat lambda bar, apa kita kena cari? After lambda bar, kita kena cari psi. Okay. So psi adalah, psi formula dia, okay. Psi untuk ZZ top. Okay. 0.5 1 plus dengan, okay, alpha. So sekarang alpha. Yang masalah alpha sekarang, okay. Hari tu kita dah buat dah untuk cari alpha tu. Alpha tu based on this part ya. 6.1 dengan 6.2. Okay. Kita dah cari dah limit dari tu. Okay, which is limit dia kita pakai row section. So ingat ya, saya ulang ya. Apa-apa section column yang you pakai tak kisah. Either is going to be ni ke, hollow ke, rectangular hollow ke, ataupun angle ke, dia punya circular hollow ke. Tetapi it should be based on you punya section lah. So sekarang yang kita pakai untuk example ni adalah row section. So kita kena pergi dekat sini. Kalau katakanlah you pakai untuk yang hollow section, you tengoklah yang ini. You jangan pakai pula yang dekat sini. Okay. Kita pakai hari tu, kita dapat yang ini kan. Antara 1/02 kan, H over B, betul? Okay, so kurang daripada 100 kan. So ZZ exist about ZZ exist. Buckling curve tengok kelas apa dia punya grade S275. C dia. Okay, ZZ adalah kita pakai C. C dia punya ni adalah 0.49. So therefore alpha kita pakai adalah 0.49. Okey, ni lambda top 0.49, lambda top berapa? 0.35 lambda bar tolak dengan 0.2 tambah dengan 0.35 kuasa 2. Berapa? Kalau untuk bottom 1 tambah 0.49 0.53 minus 0.2 tambah dengan 0.53 kuasa 2. Okey, sini berapa? Sini berapa? Berapa? Mana yang mana? Sini. 598. So nak pakai 0.599. 598. 598. 0.6 lah saya ambil. Yang ni bottom 0.72. Okay, after that kita kena buat apa? After dah dapat psi, kita pergi kepada yang ni kan? Chi. Okay, so Chi untuk top. Okay, Chi untuk Z top. 1 bahagi dengan Chi 0.6 plus dengan
0.6 kuasa 2 minus dengan 0.35 kuasa 2. Okey, yang bottom 1 bahagi dengan 0.72 plus dengan 0.72 kuasa 2 tolak dengan 0.53 kuasa 2. Okey, sini berapa? Sini berapa? Berapa? 0 point? Sini? 0 point? Okey. After that kita buat apa? Masukkan dalam formula NBRD. So NBRD dekat top berapa? 0.92 darab dengan A berapa? 113 kan? Betul? Sentimeter square. Darab dengan FYU. Sebab kita check satu FYU memang 275 Newton per millimeter square. Bagi dengan 1. Ini for the top. Ini for the bottom. Bottom 0.83113 cm square, 275 Newton per millimeter square bagi dengan 1. Sini berapa? Sini berapa? In kilonewton. Berapa? Berapa ni? Ha? Berapa? 28? 58? Ada point? Point? Yang ni? Ni berapa? 25? 39? Point? Ha? 23. Semua dapat? Online dapat? Yang online dapat tak? Dapat. Dapat. Okay. So the next thing is, alamak. Okay, saya try dekat sini. NED over NBRD. Okay. Untuk the top. Okay, NED over NBRD. Untuk bottom. Ini untuk ZZ axis ya. Okay. So look carefully for NED. Okay. So NED you sekarang for the top
is not, bukan 3,000, bukan 3,000, mana top kita itu kita bilang. Bukan 3,005.89. Bukan ya. Tetapi dekat bottom, yes. Dekat bottom betul. Ini adalah 3,005.89. Betul. Untuk jadi 2579.23. Okey, betul. Tapi dekat top NED bukan 3,005.89. Sebab apa? Sebabnya 5.89 ni coming from where? From the surface of column. Betul? Okey. Tapi surface of column kita kira hari tu adalah you multiply dengan apa? Height dia berapa? Height dia berapa? 5. Tapi you punya top height dia berapa? 2. So the loading untuk top tu, untuk z-axis, dia tempung untuk top je lah. Tapi untuk bottom, dia cover semua. You kena ingat tu. Yang vertical yang dekat bottom, so that's why kalau you pergi mana-mana, banyak kalau multi-story punya building yang tinggi-tinggi, lebih daripada 10, 20, 30, you perasan tak kadang-kadang kolom dia makin lama makin besar ke bawah. Okay, sebab compression load dia akan tampung daripada atas. So that's why lah, kalau kita ada fail dekat kolom, memang susah betul kalau kita nak repair. Sebab satu kolom, okay, you bayangkan kalau satu bangku ni atau ni, susah nak stable, dia akan fail. Tapi kalau beam, kalau one of you punya span beam dekat sini, you boleh repair lagi. Dia tak fail betul-betul, bukan tak fail betul-betul, dia memang fail. Tapi in terms of stability, kolom tu lagi, kalau satu tu memang lagi worse lah. Okay, so therefore dia akan tampung atas. So therefore untuk calculation untuk NED top ni, you kena consider untuk 2 je lah. Bukan untuk kesemua. Kalau untuk bottom, so you kena tengok apa atas ditanggung, apa di atas ditanggung. Okay, untuk kolom. So therefore untuk top, jadi kita dapat sini 1.179 darab dengan 2 meter, you dapat berapa? Untuk ni, kalau ini kat ini untuk surface yang ni, ini kita darab dengan 5 meter. Kalau darab dengan 2 meter, 1.179 darab dengan 2 meter dapat berapa? 2.36. So therefore you punya NED untuk punya top dia adalah 3,002.36 lah. Nampak? Faham? Okay, so sekarang NED dekat sini 3,002.56 bahagi dengan 2858.9. You dapat berapa sini? Sini berapa? 1 point berapa? Satu point 05. Ini 1 point? 17. Semua dapat 17. Macam besar sangat je. Dapat 17. Lebih besar daripada 1.0 tak okey. So 1.0 tak okey. So means that dekat bahagian Z pun dia fail juga. Okey, jelas? Nampak tak? Ada question? Dalam kelas? Online? Tak ada. Ada ke tak ada? Online ada question ke? Tak ada, madam. Kelas? Kalau dalam exam, awak tak ada masa nak tukar pun. Awak just cakap, okay, just change the section. That's it. Okay, just change the section. Just tulis, okay, change the section. Tak payah pun awak nak tukar-tukar section. Kalau tukar section, awak nak calculate lain ke? Tak ada masa. Exam tak ada masa, you ada limit. You just cakap, okay, kalau you kata change, okay, I know that you akan buat apa. Sebenarnya Zat, memang tak okay ni you kena tukar section. Tapi bila dalam projek, you kena continue lah. You kena make sure semua pass. Sebab you punya projek, make sure lah you nak kena hantar satu projek tu, everything should be pass lah. Kan? Tapi kalau untuk exam, you are given a limited time. Okay? So,
Kalau you tulis okay, you dapat tak okay, just mention apa you perlu buat. Tukar section. Kalau tak tukar section, apa yang terlibat dalam pengiraan untuk ni? Dia punya grade. Mungkin you kata tukar grade. Itu je lah. So saya tahu apa as a designer, you akan tahu apa you kena buat lepas tu. Okay. Jelas? Ada soalan lain? Okay. So kalau tak ada soalan, saya nak stress dua benda dekat sini. Okay, untuk kolom ya. Okay, first thing first you kena check apa ni? Okay, yang ni. Kalau you tengok dekat sini, dia ada mention dekat sini. For slenderness, lambda bar lebih kecil atau sama dengan 0.2 ataupun you kira penggunaan NED over NCR kurang atau sama dengan 0.04, the buckling effect may be ignored and only cross section checks applied. So what does it mean that, okay, kalau you dapat lambda bar, okay, you tengok lambda bar dekat YY. Lambda bar dekat YY dapat berapa? 0.52. Okay, lebih besar daripada 0.2. Lambda untuk ZZ pun sama. ZZ you dapat untuk top 0.35, bottom you dapat 0.53. Semua lebih besar daripada 0.2. Kalau you dapat kesemua tu, okay, YY, ZZ ni, you dapat kecil daripada 0.2. So means that everything yang kita buat ni, yang buckling checking ni, tak ada. Kenapa? Sebab menurut kata kod itu adalah short column. Bila short column, buckling tak adalah. Okay, dia akan fail disebabkan material, dia tak akan fail sebab buckling. So bila short column, you takkan buatlah pengiraan ni, tak perlulah kiralah pula size, chi apa semua, tak perlu. Just habis dekat sini saja, habis dekat sini saja yang cross section ni. Check yang ini saja, habis yang dekat sini saja, habis dekat sini saja, that's it. Okay, itu kalau kesemuanya you dapat kurang daripada kosong, lambda bar tu. Okay, tetapi kalau katakan even salah satu lebih besar daripada 0.2. For example, okay, saya tulis, saya tukar pen ya. Ni saya tukar pen. Okay, kalau katakanlah ini you dapat yang ni you dapat 0.15. Contoh, kurang daripada 0.2. Okay, yang ini you dapat 0.13, kurang pada 0.2. Tapi yang ni you dapat 0.53. So, dia satu je lebih daripada 0.2. Yang dia ada dua tu lagi kurang daripada 0.2. So meaning that you tak perlu check untuk buckling effect yang untuk YY. Buckling effect untuk top, Z top. Tapi untuk bottom you kena check. Dia salah satu you check lah. Tapi untuk that bahagian part lah, that exist lah. Okay, jangan you dah kata okay, yang ini kurang 0.2, tak apalah kita buat check semua. Tak perlu. So kalau ini kalau kurang daripada 0.2 YY, okay, yang YY ni tak perlulah check. Yang ni tak perlulah, no need lah yang ni. Yang ni dia sebab tak adalah, ini pun tak adalah. Yang top ni, yang bahagian top untuk side untuk top, chi untuk top, tak perlulah, you check lah untuk bottom saja. Sebab yang bottom saja yang lebih daripada 0.2. Okay, yang lebih daripada 0.2 you check. Kalau yang kurang pada 0.2 jangan check. Okay. Jelas? Faham? Yang online faham? Online? Faham. Faham ya? Faham. Okay. So, benda yang kedua saya nak stress, okay, adalah berkaitan dengan chi value. Okay. So, kalau you perasan chi value, sebab kita buat asing-asing. So, saya suggestkan you kena buat serentak lah. Chi tu untuk YY, untuk kalau ada 3, 4 semua, you kena buat serentak. Senang. Okay. So, kalau untuk chi ni, you perasan tak? The value yang ni, okay, 0.9, lupa. Yang ni you kena ingat ya. Ini kena kurang daripada, sebab you mention dekat sini, sebab dalam kod, saya lupa. Minta maaf. Mana saya punya chi. Okay. Ini saya letak, okay.
Saya lupa yang untuk ZZ. Okey, ZZ yang C pun ini kena kurang daripada 1.0 ya. Sebab dalam kod kata kena kurang daripada 1.0 ya. Okey. Itu kena ingat yang ni sebab dia ada mention dalam ni. This value. Okey, kena kurang daripada 1.0. Kalau lebih 1.0, tukar section. Itu je. Even salah satu. Okey? Okey. Yang saya kata yang kedua yang stress saya nak cakap tadi adalah berkaitan dengan values of the chi ni. You perasan tak? Okay, values of the chi ni represent you punya capacity of you punya structure member, actually column. Okay, so therefore you perasan tak? Kalau you tengok ya, you tengok this punya values, okay, this values 1.05, ini 1.17. Yang ni untuk Y berapa? Y berapa? Y. Okay, ini point 11. Okay. You tengok chi untuk YY berapa? 0.87. Kan? Ini untuk ZZ 0.92 dengan 0.83. Okay. Kalau you tengok values of the chi tadi, yang paling kecil adalah ini. Bottom. ZZ bottom. Perasan? Okay. So and then yang paling banyak value yang paling banyak berlaku, yang besar dia punya ratio dia adalah yang ini, betul? Nampak tak? Kan ini 1.05, ini 1.17. Dia lagi besar. Ini 1.1. Okay. Apa saya nak mention dekat sini? Chi ni melambangkan you punya capacity of the column. So meaning that untuk nak cut section lah, nak cut dia punya ni, dia punya calculation dia, tak salah you buat calculation macam ni. Panjang. Tapi kalau you perasan, you just go, you nak tengok calculation, you just pick value chi yang paling minimum, kecil. Sebab apa? Kalau chi yang paling kecil ni, okay, dia melambangkan capacity. Sebab the value of the area apa tu sama. Okay, so kalau yang itu menjurus yang akan fail, yang lain-lain yang besar punya chi pun akan fail juga. Okay. Walaupun, bukan chi, maksudnya akan fail juga. Sebab saya kata walaupun salah satu fail, semua akan fail. Contohnya, maksud saya di sini, okay. Kalau you punya design load adalah 3,000 kilonewton. 3,000. Okay. Kapasiti untuk YY exist hanyalah untuk 3,100. Kapasiti dia nak tanggung. Tapi untuk ZZ, 2,800. Contoh. Okay. So meaning that you akan bila dah mencapai 2,800, okay, 2,801 contohnya, ZZ akan buckling, akan fail. Tapi YY tak fail lagi. Tapi you nak letak loading sampai 3,000. Perlu tak you teruskan? Tak perlulah sebab ZZ tu dah fail kan? Okay, so itu maksud dia, melambangkan kapasiti. So bila you tengok kapasiti, you kena tengok kapasiti yang minimum. Okay, kalau untuk design load, you kena go kepada loading yang paling besar. Okay, so nak tengok dia punya, you punya check lah. Itu dia. Jelas ya? Okay, itu dia punya, dia punya teologi lah, dia punya dia. Anatomi dia, okay? Yang dalam online faham? Faham tak? Hello? Faham. Jelas tak? Jelas. Online faham tak? Cepat ni, kelas dah habis ni. Hello? Jelas, madam. Jelas ya, faham ya? Face to face, okay ya? Alright, so before we end this session for today, next week, okay, kita akan masuk sedikit part of the design column, which is untuk pengiraan moment saja. Okay, nak tengok distribution moment, itu saja. And then kita akan ada macam banyak, bukanlah, lebih kurang 2 hours lah. Sebabnya saya nak buat pengiraan moment tu paling-paling banyak pun saya akan makan masa 15 minit. Okay, so you ada lots of dia punya calculation masa. Okay. So, kita boleh buat revision untuk midterm. So, tolong cari soalan lah berkaitan dengan midterm. Okay, you boleh cari past years untuk sem sebelum ni. Because carilah sebabnya you punya midterm akan masuk beam dengan column.
kita boleh buat revision on that part untuk next week. Tapi tolong bagi saya soalan sehari sebelum lah at least. Tolonglah cari an email dekat saya. Kalau tak susah lah saya nak bagi kan. Saya tak tahu apa you punya problem. Kalau, and then sebab minggu ke-7 you punya midterm. Okay, sebab minggu ke-7 tu saya akan buat connection terus. Okay, connection which is tak masuk midterm pun tapi akan masuk untuk final lah. So therefore next week kita boleh buat untuk revision untuk midterm. Awak punya midterm 20 hari bulan kan? Malam kan? So therefore kita ada masa untuk minggu depan untuk midterm punya revision. Dan kalau awak nak betul bersungguh, tolong cari soalan bagi dekat saya at least sehari sebelum. Okay? So kalau tak ada apa-apa soalan, we end up this session for today. Thank you for listening. Take care, jaga SOP and have a good day today. Okay? Assalamualaikum semua and selamat sejahtera. Okay, thank you, bye. Assalamualaikum. Thank you, madam. Thank you.